بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأتباعه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا بفتوح العارفين بك اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسن اللهم علمنا من جهلنا وانفعنا مما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين ربي اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك ربي ان يهدرون مؤيض بالله العلي العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلى الله بسم الله ما شاء الله لا يسرف السوء إلى الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله, الله, الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله <coughs> قد مصنف رب الله تعالى ونفى به بعلومه في طرنا Kata Musa ni maka tak hampir ia Ia siapa? Badal daripada ia itu Muhammad SAW Rasulullah itu Akan wafat ia maka Turunlah malaikat Jibril namanya Membawa firman Allah subhanahu wa ta'ala Al-yawma akmal tulakum dinakum Wa atmam tu'alaikum ni'mati Wa radizu Wa radizu al islam ad-dinah syukur kita Allah Subhanahu Wa Taala. Tanpa kurnia dia bila dia masih panjang umur kita alhamdulillah. Tanpa kurnia yang ihsan dia bagi kita nikmat Islam alhamdulillah. Bagi kita hidup hati sanubari boleh mentauhidkan Allah Taala sedar pada dia saban hari. Sepanjang hari alhamdulillah dia bagi kita lima Islam, lima iman ni dengan tu melayakkan kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Bagi kita pula kesihatan kelapangan masa keupayaan boleh hadir untuk solat berjemaah dalam masjid pula tu untuk menyambung bacaan daripada kitab syarah usul tahqiq ni insyaallah. Tanya etika lagi mana Etika sama lepas niatnya. Saja aku tikah dalam masjid ni kerana Allah. <coughs> kita duk baca ni adalah sedikit sirah perjalanan hidup Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau belakang sejarah baginda antara yang terdekat sebut mengenai jumlah Rasulullah menjadi Nabi Rasul tu 23 tahun dia wafat 63 nanti jadi Rasul 40 13 tahun Mekah 10 tahun Madinah Allah Jadi yang ni nak sambung mengenai peristiwa ataupun waktu Rasulullah kan hampir wafat. Tak kala hampir Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu akan wafat, maka turunlah malaikat Jibril namanya Iman Jibril lah pun wa Quran turun wahyu membawa firman Allah Taala al al-Akmal akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati waraditu lakumul islam madinah satu jemaah pada hari inilah hari ini tu ialah hari Arafah aku kata Allah naklah cukupkan bagi kamu akan agama kamu macam mana boleh cukupkan agama Allah Taala sempurnakan rukun haji kan asal sesuatu dengan sempurna rukun dia rukun Islam yang kelima adalah menunaikan haji ke Baitullah mengucap kalimah syahadah salat lima waktu puasa Ramadan zakat haji haji rukun kelima jadi dengan difardukan rukun kelima itu sempurnalah Islam jadi datangnya ayat Quran tu nak menunjukkan sempurnanya din kamu ni di mana din kita Islam pasal apa sempurna Pasal boleh dah buat laksana haji Itu maksud dia aku sempurnakan kamu Agama kamu Dan aku sempurnakanlah atas kamu nikmatku Wa atmam tu'alaikum ni'mati Aku sempurnakan atas kamu nikmat-nikmat aku dan redalah aku bagi kamu semua akan Islam itu sebagai agama kamu redalah bagi kamu akan agama Islam kamu agama Islam itu sebagai agama kamu sebagai ulama mencerahkan selain apa, maksud nikmat-nikmat aku tu apa yang Allah Taala sempurnakan Sebagai ulama syarahkan maksud nikmat tu nikmat apa nikmat batin Pasal rukun Islam Nikmat Zahir Buat haji Wa atabam tu alaikum ni Akmal tulakum lakum din Akmal din dengan rukun Islam yang kelima Haji Untuk Atmam tu alaikum ni'mati Sempurnakan atas kamu ni'mat aku Tak mana? Iman Yakin sungguh pada apa yang Rasulullah turun Yang Ya Allah Ta'ala turunkan kan Melalui Jibril tu Dan memang hidup hati sanubari Dengar Allah Ta'ala Yang tu sebagai ulama syarah kata Maksud uh, Wa atman tu'alaikum ni'mati Aku sempurna ke atas kamu Ni'mat aku <coughs> Wa raditu lakumul islam adina Dan aku redha dan redolah aku bagi kamu semua ni agama Islam maka agama kamu. Maka adalah malaikat Jibril itu turun membawa wahyu wahyi daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam seketi dua laksa empat ribu kali seketi puluh ribuan Laksa ribu Seratus Ratus ribu Seketi Bahasa lama ni ratus ribu Laksa Puluh ribu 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 lah Jadi seketi Dua laksa Satu Dua Empat ribu Satu dua empat ribu Seratus dua puluh empat ribu Kali Maka Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Itu pun wafatlah maka tak kala kalau ikut berdasarkan disebut sini jadi ayat al yawma tulakum ni dia sebahagian daripada awakhir ayat antara ayat-ayat yang akhir turun dia bukan ayat yang paling akhir turun tidak masuk kalau kita mengaji kita kita ilmu usul tafsir dia bahas ini lah. tapi memang ayat al yawma tulakum ni uh, dia bukan nak menunjukkan ayat terakhir Dengan sebab kata Aku sempurna agama kamu Inilah last sekali ayat Al Quran turun Tak Kalau ikut masyur dalam kitab usul tafsir Yang ini bukan ayat yang terakhir turun Tapi sebahagian daripada ayat-ayat akhir Ayat-ayat akhir Masyur sebut Ayat terakhir ialah ayat Wattaku yawman turja'una fihi ilallah Surah Fakrah ni ke Ayat tu Ayat terakhir turun Baik. <tuh> maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu pun wafatlah. Maka tak kala hampir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila hampir wafat maka ia pun berpesanlah kepada sahabatnya menjadikan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu itu akan jadi ganti khalifahnya pada mengeraskan pada menguruskan agama Islam dan memerangi segala kafir begitu juga dan murtad kerana banyaklah orang yang berbalik daripada agama Islam kepada agama kafir ia uh, kepada agama kafir ia sepeninggalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu terus sikit sejarah pula lah lepas Rasulullah wafat sebelum wafat dah ada sedikit wasiat nanti saya ingin dengan Abu Bakar ada sejarah ni kalau kita belajar satu. Hmm. Jadi antara tugas khalifah ni jaga Islam, Uruskan agama Islam. Antara urusan yang agama Islam tu, kalau ada puak-puak yang buat perkara yang menjadi murtad, bunuh mereka ni. Sebab kita wan hadis Nabi SAW alaihi dinahu faqtuluh. Siapa tukar agama Islam dia ni, bunuh. Masalah hmm, apa? Dia virus besar Istilah kita murtad Murtad ialah antara jenayah besar dengan Islam Lebih besar daripada bunuh orang ni Kalau bunuh orang ada hukum kisos Murtad dia tak ada maaf Pasal dia bukan masalah harta benda Dan dia tak ada balik pada diat Tak ada Murtad salah Tak mahu tobat Bunuh Jadi kalau ikut faham Rasulullah insyarat macam tu tu uh, perangi orang kafir yang murtad maksudnya memang ada orang yang bakal murtad selepas Rasulullah wafat. Memang ada pun khasnya dalam satu grup yang dia ni tak nak bayar zakat <coughs> pada khalifah pada Sayyidina Abu Bakar sedangkan dia rukun Islam uh, menafikan wajibnya rukun Islam kufur. Allah Akbar. Waktu hingga sampai kepada masa kita sekarang ini Banyaklah agama murtad Dan agama bid'ah ah. Yang ini mengada-adakan yang tiada dalam firman Allah Ta'ala dan hadis Rasulullah SAW yang ini memang kena semak elok-elok lah Tapi nisibah ramai banyak ada lah Selepas Rasulullah wafat sampai zaman kita lah ni Ya Allah Tambah belakang-belakang ni Hai hey, macam-macam ada benda yang kita tak kenal Satu benda pun kan Bukir murtad apa ni Ada orang yang di kalangan kita tak sedar pun Tak faham pun Dan tak pernah ambil kisah pun masalah Nak jadi murtad tak jadi murtad tu Nak mungkin lah mungkin. Ada punca dia Tak rasa murtad tu salah siapa? Pasal dia tak ada kena mengena dengan agama tak pernah mengaji dia tak pernah belajar dia tak pernah rasa mahalnya jadi orang Islam mahalnya pahaman la ilaha illallah ilah ni mahalnya ha, menjadi hamba Allah Taala taat kepada Taala dia tak faham itu Dalam macam mana nak jadi hamba tu bukan saja taat zahir tapi taat batin hati sanubari ni bila pun memang rujuk ke Allah zikrullah ha, nak baca Quran atau sumpah pun kalau orang faham nilai dia tu Dia akan jaga lah Tapi Oleh kerana orang Islam dah makin dah tak kerti agama eh, Tak belajar lah Tak tahu nilai Apa yang ada pada orang Islam Di uh, Di situlah Yang menyebabkan ramai orang Dia anggap mudah eh, dengan agama Islam ni Tu nak keluar tak keluar masuk apa tu Macam biasa eh. Astagfirullah Astagfirullah no. tambah zaman kita ni jaga-jaga lah untuk ngaji lah elok-elok uh, bahkan kita yang untuk mengaji ni pun ada ancaman sesat bila sesat bila ada pahaman tak betul tu ada pahaman tak betul ada isyarat pula Rasulullah 73 satu je betul yang masuk syurga lain semua masuk nak kau oi takut hai Itu yang kena mengaji elok-elok. Lah. Sebab so, benda yang paling besar kena jaga adalah akidah. Okay akidah. Okay itu yang dia kata banyaklah agama orang jadi murtad dan bid'ah. Bida'ah Bid'ah ni perkara mengada-ngada perkara yang tak ada dalam firman Allah Taala, tak ada panduan pula daripada hadis Nabi SAW. alaihi wasallam. tu kena ngaji gak khas azal duk sebut selalu bab bid'ah bidaah bid'ah ni Wahabi ya. Eh. Kan? Kita sebut Ada tapi dengan disiplin macam-macam untuk mensabitkan apa-apa kesalahan pada orang dengan suruh kita label dan hukum dengan dia Allahumma salli wa sallim salli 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 salli. hmm. jadi kena semak begitu juga perkara yang tak ada zaman Rasulullah tak ada dalam Quran Rasulullah tak buat hurajan kepada bid'ah tu ngaji yang elok kan pasal silap faham memang jadi silap banyak kalau tengok dalam masyarakat lah antaranya punca aa uh, ...pasal tak faham... ...tak faham matlamat apa yang nak jadikan matlamat hidup tu... ...sekejap... Uh. ...jadi tak ada daripada permohonan Allah Ta'ala... ...tiada daripada hadis-hadis hadis Allah... ...dan tiada dengan perkataan yang muafakat segala sahabat... Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tiada dengan kias segala ulama ahli sunnah wal jamaah. Ha, Kaedah dia macam tu. Nak panggil nama boleh jadi murtad ni tak ada satu pun dalam bab agama kita membenarkan perkara dia. Perkara tu bahkan ini hukum batal agama. Ha. Batal agama. Begitu juga ada bab yang disebut nama bid'ah tak kena gaya buat perkara yang memang tak dibenarkan sekali dalam agama. Itulah buat benda tu salah atas nama umum bidah. Bahkan itu yang nak rujuk dia nama bidah tak bidah ni dia satu benda istilah untuk benda yang Rasulullah tak pernah buat tapi zaman ni kalau buat tak dapat tidak dia tak dapat lari daripada hukum agama yang lima wajib sunat aram makruh harus mesti kena tengok dan lihat satu persatu supaya tak tertipu dengan mengatakan yang ni betul yang ni salah sedangkan kita tak belajar daripada ulama-ulama mutabar untuk mengenal pasti mana mana satu yang hak dan batil mana kaca mana permata asal tak nak belajar jadi kita tak tahu nak menilai tengok zaman sekarang zaman celarulah bawa tu Allah wei Jadi faham tu apa saja untuk nama Islam ni dia mesti ada dasar umum dengan Quran hadis apa tak lagi yang telah diijma oleh para ulama begitu juga ada disiplin ilmu dengan kaedah kias nak memahamkan satu perkara kan. Hmm. Allahumma. Jadi taklah dengan apa yang Rasulullah tak buat boleh nama bidah pasal dia syarat dia Rasulullah tak buat dan tak ada panduan agama tu salah kalau Rasulullah tak buat tapi umum panduan agama ada misal nak puasa hari Rabu boleh puasa ada Rasulullah pernah puasa hari Rabu hmm. itu boleh tak puasa hari Rabu hari Rabu tu hari apa nanti tengok hari Rabu tu kena hari putih lah. so tak, tak puasa contohlah jadi nak tak nak, suka tak suka, mesti rujuk pada apa rumusan ulama' dah buat dah kira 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 mazhab. Dari segi fik ni apa dia boleh tak boleh. Itu fake Ada yang istilah bau ke akam yang itifak ada istilah. Uh, itu fik kan. Eh? Anwar Dan dia mesti rujuk pada apa yang dipaham oleh ulama' yang walaupun tak ada zaman Nabi, tapi kalau tengok disiplin dia, yang ni boleh boleh berlaku tak jadi salah taklah jadi atas nama haram makruh jadi tak bolehlah di bidah ni Allah subhanahu wa ta'ala Okay, lalu lah itu bahas itu pun banyak juga tu buat bidaah tu itu keedah kita ulama' ahli sunnah wajib kita tak guna pun pendekatan umum Bida'ah tu manakah pada tempat itu. khasnya kalau kes dalam ni Bidah ni bidah mana? Bidah dalam bab itikad Ha itu jadi. Bidah dalam bab itikad Macam mana bidah dalam bab itikad? Selain boleh rukun iman, ada satu lagi rukun iman. Rukun iman ketujuh. Apa? Beriman dengan jin. Ha. Ada we. Dalam internet saya tak tahulah siapa punya pih ke apa benda blok ke apa ke. Nak sebut tak kerti Ya? Eh? Allahumma salli wa sallim Yang bila buka ditulis tu ruku ruku iman ni, ya, yang ni elok tambah satu lagi beriman pada jin. Kaedah kita beriman pada jin ni bukan ruku iman. Tapi wajib kita beriman jin ada. Ha tu ni. Pasal sabit Quran, sabit hadis. Sabit Quran, sabit hadis. Jin ni ada? Tapi tak disilahkan adanya jin beriman dengan jin ada Dengan Rasul Nabi Wajib yakin Nabi Rasul Dan wajib benarnya Nabi Rasul Ada pun jin wajib Beriman jin ada Sebab sabit dalam Quran Sabit dalam hadis Atakat tu je Tapi apa dia cerita Apa hukum oi Oh itu Tema, lah. Allahumma salli Jadi mesti ada kaedah yang ulama dah selesai yang pada kita. Kaedah umum yang ada kan. Contoh baca Quran malam malam Jumaat. Boleh baca Quran. Boleh baca Yasin. Setelah baca Yasin dan malam Jumaat. So baca Yasin. Tetap malam Jumaat baca Yasin tak. Tapi boleh baca Yasin. Bagus baca Yasin. Baca Quran tak nama dia? Baca Quran bagus tak? Ha, boleh baca. Ya. Ha, macam tu lah sekali lalu saya nak tunjuk sepik kan. Ulama' lah ajar prinsip macam ni, macam ni, macam ni, Ada kaedah-kaedah umum kita pun faham. Memang boleh pun. Salah tak boleh pula kan. Ha, dia main ayat bid'ah. Ha, kau pun faham lah. Elok bid'ah tu macam mana. Bid'ah ah ni yang tak pernah buat zaman Nabi pula tu. Menyalahi pula daripada prinsip agama. Oh, tu salah. Haa. Ha. Bab ni juga ada kaitan dia macam kita belajar dalam ilmu istilah dunia akhirat ha, sama sini. Mana nama dunia mana nama akhirat tu? Ha, umumnya setiap benda yang kita buat kerana oh, Allah Taala semua akhirat. Bahkan dunia ni ambil yang tak ada manfaat ke akhirat atau dunia. Ha, apa orang sebut? Hmm. Jadi atas kata nama bid'ah ni apa dia? Ha, benda yang tak pernah datang. Ada tujuh ajar daripada hadis Nabi dan daripada Quran. Apa dia lah kawan-kawan yang nak dipakai dalam nak membentuk ukur-kawan agama. Oh, ha, itu, itu panjang tu panjang bahasa tu. Cuma dia pun sekali lalu sebut nak kata nak hukumkan apa? Khalifah ni antara tugas dia nak jaga agama terutama dalam kes murtad dan bid'ah dalam ayat Jaga hati elok insya-Allah masyarakat elok. Di masyarakat banyak tak elok tu tengok ni apa orang salah. Masalah, <tuh> masalah intikat. Masalah agama. Dah tak ada agama. Tak ada agama tu sama ada tak nak belajar agama langsung ataupun tak ambil peduli langsung tentang agama walaupun umumnya mereka ni agama Islam tapi dia dah tak belajar Allah jahilnya dia Islam kira makan minum je Allah ayat tu mesti simak dengan Quran hadis mana betul tak betul <coughs> mana yang tepat tak tepat dan lagi antara benda yang salah ni jadi orang yang kafir, orang yang murtad orang yang benci sahabat, benci ahli keturunan Nabi Muhammad SAW ni dan lagi antaranya dan menyalahi mazhab yang berempat iaitu Imam Asy-Syafi'i dan Imam Hanafi dan Imam Malik dan Imam Hambali. Menyalahi imam empat ni pada bicara ilmu yang zahir daripada ilmu fik, pada bicara sah dan batal halal dan haram, makruh dan mubah, sunat dan fardu, syarat dan rukun, Uh, syarat dan rukun pada Bicara semayang, puasa Dan zakat, dan haji hmm. Jadi kalau pekah Kedah kita Walaupun tak nak pakai Satu mazhab, tapi setiap ibadat Mesti ada satu-satu mazhab yang khas Kita pakai hmm. Ada satu-satu mazhab yang khas kita pakai Masih ada Masih ada itu kalau ada orang lawang dengan saya kami tak mahu pakai mazhab pasal ulama bukan maksum. Ulama bukan maksum, jadi kami ambil ana pada al-Quran dan hadis. Jangan jangan terperangkaplah dengan ayat-ayat ni. Saya kata terperangkap Siapa? Eh, ulama kita tu tak pakai Quran hadis ke? Antara zaman lani ni orang dok kata ulama tak maksum, tak ha, mereka ambil Quran hadis. Yang orang zaman lani ni yang mendakwa mereka ni lebih lebih salaf, lebih terpelihara daripada buat salah uh, adakah mereka pakar dalam bab anu tafsir dan muhadi macam nah, tu lah dia pada uh, tapi mereka menyerang dalam bentuk yang tu kata lah. ulama tak maksum lah nah, kita tak payah pegang mazhab lah bila daftar mazhab bila isi borang masa macam ni dia olok-olok kan masalah apa amal mazhab nah, kalau saya pertama sekali kalau dia jadi olok-olok tu saya olok-olok dia balik bila kau daftar ke masalah bila ke di syahadah Hmm. Itu mazhab dia tanya petikai. Ayam sebut tu buat tu kelai ah. sikit Tapi nak kata zamanlah ni itu ah paham-pahaman yang dia ortodoks nama eh, ortodoks dia astagfirullah Ortodox. Istilahnya menggunakan apa Ayat-ayat yang tertentu untuk memperbodohkan orang ramai, ramai yang seolah-olah apa yang mereka buat selama ni salah. Jagalah hak tu. lalu. Ada benda yang apa? Kalau kita tak faham betul-betul jadi eh salah besar tu. Eh, tentang khasnya antara pemaham empat masalah Saya sebut sekali dulu lah. Uh, bicara yang zahir daripada bicaraan semayang dan puasa zakat dan haji dan itu masalah mereka Dan menyalahi mazhab Imam Abu Azhar Asyari Dan Imam Abu Mansur Al-Maturidi Pada bicara Faqih intiqad usuluddin Pada membicarakan wajib dan musahil harus Pada Allah dan Rasulullah Pada bicara dua kalimah syahadah uh... Pada membicarakan dua kalimah syahadah Kata dia Jadi nisbah fiqah uh, tuan empat mazhab tu. Tauhid tak nak pakai bahasa syar'i apa bahasa otoriti. Apa dia tauhid dia? Tauhid aku Quran hadis. Fiqah aku Quran hadis. Oh. Oh Islam yang cerdik takkan cakap ini. Ada cakap yang tu bodoh. Maksudnya apa apa? Hey, Hai kalau kata fiqah mesti ikut salah satu mazhab. Memang Quran hadis tapi pertama soalan pertama jawab. Adakah Imam Syafi'i dan Nabi Malik Amali itu tak tahu hadis? Jawab. Ya antara kepakaran dia dengan bab hadis dengan orang yang tuk tikai tu siapa lagi apa hadis Allahumma salli Jadi kalau masalah fiqh mesti ambil faham elok elok tentang bermazhabnya kita dengan mazhab Syafi'i kalau ada yang difatwa untuk lain itu adalah akidah fatwa. Tapi umum bila ada satu keputusan yang telah dipakai sekali lama uh, kalau nisbah fiqh ni ambil salah satu daripada mazhab Syafi'i dan Nabi maliki ni amali. Tauhid uh, ikutlah bahasa Syafi'i apa maksud tu Lain benda tu tak okey. Kalau dia kata Nabi lah apa lah, alasan dia je. padahal Nabi tepat dengan salah satu sama ada gitu dah la masalah dah pula <coughs> ha. ai ah, kembali pada bicara yang pak hmm. jadi dalam masalah al-mutahhid kena tengok bahasa syariah bukan bahasa ululuddin macam mana nak bahasa ululuddin hanya bab tauhid macam mana bab akidah nak bah apa dulu disiplin yang telah tersebut atau kira Abu Imam Abu Hasan Syari Abu Masa, Mata, uh, mereka ni pun masih hidup dalam generasi sahabat dalam proses perpindahan daripada kurun kedua masuk ketiga jadi mereka pun ulama salah juga jadi belajar dengan kaedah mereka ni wujud kaedah bakar ni buat apa? supaya kita tahu disiplin macam mana yang sepatutnya kita kena cari ilmu untuk belajar hmm. Dan dengan belajar dengan sifat 20 ni khanya bahasa syariah Muhammad Sallallahu ni berupaya kita mengenal apa siapa Allah siapa makhluk insyaallah. Memang boleh kenal sangat. Nah, tapi kalau belajar dengan cara yang lain daripada pengawasan syariah Muhammad Sallallahu yang tu yang selalunya kebanyakan jadi bagi PL. Pasal dia tak ada dasar yang nak dipegangi untuk mengenal Tuhan. Dia tak ada dasar. Astagfirullah. Baik. Uh, jadi kena ikut ke Imam masuk Asyari pun masuk motor ini pada bicarakan kalimah syahadah dan mengucap kalimah syahadah ni bicara kalimah syahadah ni la ilaha illallah la mustaghni an kulli ma siwa wa mutakallimun ilaihi kullu ma adahu apa semua tu yang ni adalah usuluddin maka ia adalah pertama-tama rukun daripada segala rukun Islam yang lima dan jika belum sah syahadahnya dia adalah sah sekalian ibadahnya. Kalimah syahadat tak sah, tak sah ibadat. Jadi wajib bagi ngaji macam mana nak faham kalimah syahadah. la ilaha illallah Muhammadur rasulullah tu. kita habis hal ya, nyo. Habis hal ya, nyo. Dah habis pun benda tentu. dapat mantap. Memang. dan menjelahi pula kata dia mazhab al-syaikh abul qasim al-junaidi junaid al-baghdadi pada bicara tasawuf hmm. pada bangsa lah bicara tasawuf tasawuf pula jadi antara tugas khalifah ni pastikan dapat betul-betul macam ajaran Nabi SAW daripada satu generasi ke satu generasi mereka ni lah antara ada tanggungjawab kan? kalau umarak ni dia tak mau ambil tanggungjawab macam mana Mesti ada di keliling kita ni ada orang ambil tanggungjawab buat agama. Nak sana agama, dakwah, ibadat. <coughs> ha. apa yang tu? Yang kerja anda buat, kita kena buat. Kita kena buat. <coughs> semua. Cuma nak buat <coughs> <coughs> sebut Jadi kalau dalam ilmu tasawuf tahu Kena ikut Syekh Junaid Al-Baghdadi Dari segi panduan dia Macam mana yang nama perjalanan betul Dalam perjalanan sufi ha, kalau ada pahaman macam pahaman Hassan Kerubi tu Dia awal-awal lagi tasawuf tahu Kata dia kotak Macam ayat acak Oh ni tak tahulah hmm. Jadi hati lah kita kat situ dalam kitab kalau ikut semua kitab uh, bahawa ulama itu macam inilah pesan dia masalah lantiknya siapa yang jadi khalifah nabi Rasulullah supaya nak jaga agama ha, jaga agama tu jaga yang ada yang murtad jaga sepanjang waktu ha. yang tu tanggungjawab tanggungjawab dalam komuniti masyarakat tertentu hmm siap Maka segala mazhab orang yang Hanafi mengikut ia akan intiqad Abu Mansur Maturidi. Biasanya disebut orang Hanafi banyak ikut Abu Mansur Maturidi. Maka segala mazhab orang Syafi'i dan Malik dan Hambali mengikut ia akan intiqad intiqadnya Abu Hasan Al-Asy'ari kerana imamnya satu intiqad dengan intiqad Imam Asy'ari pada bicarakan ilmu usuluddin maka mazhab Imam Al-Asy'ari dan Maturiddi itu mengikut ia akan Syekh Abu Qasim Junid Al-Baghdadi itu pada bicara ilmu Tasawuf Nisbah panduan mereka mesti ikut panduan Junid Al-Baghdadi Kenapa? Ha, Yang ini satu bahasa nak menunjukkan Mereka ada disiplin Nisbah Nak ambil satu ilmu Dan setiap ilmu naklah dirujuk ke pakaran pada ahli dia. Jadi kalau, kalau Tauhid rujuk pada syari Ahli Masyarakat oh, Masyarakat Maturiddi mereka pergi tengok Imam Syafi'i Anda pergi mana Tasawuf, balik kena pergi tengok uh, Junaid Baghdadi Junaid Baghdadi Jadi hmm. apa dia ilmu tasawuf ni? Iaitu ilmu yang membaik Ia akan amal yang zahir dan amal yang batin Dan membaikkan pula akan itikad kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya jangan tergelincir dengan yang salah. Adapun bicara ilmu tahqiq Pada bicara ilmu tasawuf. Apa dia ilmu tasawuf? Iaitu ilmu yang membaik akan amal yang zahir. Hmm. Adan tak bersihat ni. Situ dululah. Baca lebih kurang ni tak kena. Pasal dia nak cerita asal dia yang sebut ialah sejarah Nabi sallallahu alaihi wasallam Rasulullah wafat nanti Zainab Abu Bakar begitu juga khalifah-khalifah siapa selepas dia macam mana tugas Rasulullah jadi khalifah siapa selepas dia Tugas dia macam tu lah. Jadi pemerintah ni Jadi orang mentadbir Jadi antara pentadbiran yang besar Dalam agama Islam ni Nak jaga agama Jadi antara jaga agama tu ah ha, bagi betul dia punya Pekah dia Tauhid dia Tasawuf dia Tiga-tiga tu adalah benda besar Dalam nak ikut ajaran yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad SAW Ada rumusan yang telah disebut oleh ulama' Macam mana kita nak Uh, nak melalui kehidupan yang ada ni dengan disiplin-disiplin yang telah didisiplin dengan oleh mereka uh, mereka dah lalu awal pada kita lagi hidup di zaman yang baik-baik pula dan telah menyusun atur uh, keedah format uh, apa seumpamanya macam mana keedah-keedah nak jaga agama supaya betul dan tepat sama ada keedah fiqahnya, tauhidnya tersawuhnya jadi nak berhati-hati tu pasal apa? Ha, pasal ada kumpulan-kumpulan yang tertentu ni dengan nama-nama tertentu mereka ni menyanggah daripada apa yang telah disebut oleh jumhur ulama. Baik bab akidahnya, bab fiqahnya, bab tasawufnya. Ah ha, tu yang dia sebut sikit tu. Ha, khasnya dia nak, kita nak sambung nanti tu dan ilmu tasawuf. Pasal zaman lah ni kalau tasawuf satu, apatah lagi bila nak ke tasawuf ni antara benda yang tak dapat tidak adalah tarikat maksudnya ada jalan-jalan tertentu bagaimana untuk boleh nak baikkan hati kalau tasawuf pun ni dia orang dah benci sehingga nak buang kitab-kitab atau nama nama tasawuf ni dia kata tasawuf ni ilmu yang direka oleh orang Yahudi lah untuk memasjidkan orang orang Islam supaya tak keluar supaya orang Islam jumut macam-macam dia cakap sedangkan Uh, ajaran kita dalam agama ni takkan sempurna melainkan dengan atau disiplin ilmunya ada tauhid, fikah, tasawuf. Tu kan dia ambil pada ilmu dia, ilmu yang betul ada guru yang betul, insyaallah faham dia, faham apa sepatutnya dengan betul. Insyaallah. Tu lah. Jadi dah sebut tu pandu pada ilmu tasawuf, macam mana panggil ilmu tasawuf tu. Dan kita bicara ni insyaallah mana kaitan ni dengan ajaran Rasulullah pekahnya uh, tauhid dia uh, kita kena tengok situ sikit dulu, hmm. sambung pada bicara ilmu tersawuf insyaallah kaedah umum dia yang sebut kita nak ikut tauhid Abu Hassan Syari Abu Mansur Turidi mereka mazhab empat tasawuf Sayyid Junaid Baghdadi bismillahirrahmanirrahim اللهم <سؤال> نور قلوبنا من نور كما نورت الارض من نور شمسك ورد برحمتك يا رب اللهم وحفظ المرسلين والهم الملائكه المقربين وسلم تسليما على جميع الانبياء والمرسلين اللهم صل على صلاة على مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الله